Y te dijo. ¡Bono! ¡Bono! ¡Alama! ¡Bule bulari yamae! ¡Benci, benci! ¡Alama! Dalam diriku. ¡Papá! ¡Woo! ¡Woo! ¡Oh! ¡Alama! ¡Alama! And today's name is Raze, and today, my friend, we gonna continue the gameplay called Resident Evil 3 Remake Part 2. Okay guys, seperti mana apa lihat episode lepas, kita dah marah ke hadapan sikit daripada sebelum ni. Kita dah jumpa senjata kita, kita dah jumpa checkpoint, dan kita dah lawan sikit-sikit apa zombie-zombie yang ada. Dan kita pun dah buka generator yang elektrik tu untuk hapuskan giant besar yang kita nampak tu, kan? And so, jadi kita nak tahu lagi terungkai misteri yang akan datang. Mari kita sambung video part 2 ni. Okay, sebelum video ni bermula, jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video ni. Jangan lupa like dan subscribe, okay, pada siapa yang baru datang. Jadi tanpa masa, mari kita teruskan kita punya gameplay part 2. Alright, return to game. Inilah silap jalan. Tak ada masuk lah. Nice going. Next up is the traffic control system. Seriously, the subway company's offices. Right. I think I know the building. Really? Tak boleh masuk dah. Way to go, partner. One step ahead. Not your partner. Not your partner. Oh, jeez. So, kita ada sila ada bilik itu. Aku nak kena pergi situ. Boleh pergi lah kan. Okay, zombie ni bangun siap. Tak bangun, siap. Ai, jalan mati. Oh, betul lah, kita nak, kita nak guna train tu. Kita nak pergi depan bopo, kita nak naik train. Alamak, lupa lah aku pun. Kan guys, naik train tu. Jalan tu, lari marathon guys. Nasib baik je pakai-pakai macam nak pergi jogging guys. Memang jauh guys. Wah, ada lockpick. Ada lockpick, boleh guna lockpick ke? Tengok ada apa. Harap-harap best lah. Dah penuh. Dah penuh guys. Macam mana ni? Bagi peluru rifle okey juga kan. Apalah Reza banyak sorang yang rezeki. Macam mana terima je lah. Oh, sorry Reza. Sorry Reza dalam diriku. Papa! That's gay. Wah, perutnya aku. Lemak. Oh. Woo! Oh, alamak. Okay. Belah bodoh. Belah bungok. Carlos, that man's still alive. It's after me. What? Run. Come back to the station. Cepatlah, jangan cakap full minyak. Cepat bodoh. Safe room. Alhamdulillah. Safe dulu. Dia ada dekat weh. Jangan dia ni buat pandai masuk guys. Tapi aku mengelok padu weh. Aku dah belajar dari kesilapan guys. Tengok tu HP guys. Oh, lockpick. Buka. Corner sikit. Apa? Lama dah tak nampak first aid ni. Ruby ni aku rasa simpan dululah. Balah hantar tak. Hei.
bala tau Ruby. Shotgun ni kena sembai nak bagi dia melutut. Aku nak pergi mana? Train. Selamat. Oi. Alah. Ai. Ha, sebab kena tipu. Kena tipu. Ye ye, kena tipu. Kena tipu. Kena tipu. Alamak, zombie banyak. Tepi. Sebab dia tak ikut. Guys, dia tak ikut guys. Tak ikut guys. Okay, dia tak ikut. Bodoh! Alamak. Boleh pula dia main benci-benci. Alamak. Sorry lah Nemesis. Aku nak pakai bodoh. Bukan examining bodoh. Aku nak use. Ha. Perangai Yahudi lah dia ni. Yahudi. Aku dah mengelak bodoh. Ha, meletup. Bodoh lah. Susah bodoh dia ni. Susah bodoh. Ayah, susah we. Ni kat mana we? Oh. Aku rasa macam aku silap jalan. Aku rasa aku silap jalan. Alamak ni lagi lah. Oh, alamak side step lagi. Alamak boleh pula dia main benci-benci. Oh, jauh betul. Matilah aku nak. Matilah aku nak. Ayalah babun betul. Alamak. Ya Rabbi, aku perlu lagi lah. Alamak, seramnya dia ni. Seramnya dia ni. Mampus lah, aku tak suka lah crate tu. Lari saja, aku nak pergi situ je. Ayy! Aku nak guna. Aku tak mau mati. Tepi lah. Aku tak mau mati. Aku tembak dia mesti bom depan mata aku. Ha. Nyawa aku melayang kat ah. Lagi dia main lompat aku. Bodoh ti. Jangan dia lompat bodoh. Hei. Ha. Terpaksa guna medkit, terpaksa guna jewelry. Cepat. Sebab apa dah tak ada slot-slot kosong. Babun. Bungkuk ayam betul cara dia main. Okay. Dia macam hadiah lah guys. Hadiah pun hadiah lah ni boy. Boleh buka lock. Kita buka lock. Sebab apa kita ada lock pick. Okay.
Haa. Kau sikit shotgun. Terima kasih. I love shotgun. Okay, guna lockpick, guna lockpick, guna lockpick. Yang redone tu. Cepat. Alamak. Apa ni? Alamak, matilah aku. Ni safe room ke? Guys. Guys, dia tunggu kalau guys. Dia kata tak apa shopping dulu. Apalah shopping dulu. No hal. Aku tunggu Jill. Oi. Okay. Alamak. Wey ya Rabbi Tuhan aku. Ay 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 ay. Alamak. Alamak. Boleh pula dia main lompat dengan aku ni. Sekejap. Barang jatuh kan? Barang jatuh kan? Cukup lah. Buang bodoh benda. Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Discard. Alamak, alamak, jatuh bodoh. Ye, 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 ye. Okay. Guys, aku tak tahu nak pergi mana ni guys. Oh, sini kot. Apa? Farmasi. Boleh lah farmasi pun jadi lah. Time-time sini. Alah. Oh dah boleh buang dah. Dah boleh buang dah guys. Examine. Eh, serah bodoh. Di mana ni? Oh! Cantik. Cantik. Sekarang ni aku nak tengok apa ni. Buka tak? Combine? Ini macam lah guys. Lepas tu pakai ni pula. Ini macam lah guys. Okay. Aku nak masuk kat train ni. Tapi aku nak buka jukebox. Aku nak buka jukebox. Ya, jukebox ada apa? Jus sikit. Hijau, hijau. Okay. Ada apa? Ini apa? Shotgun. Okay, sekejap. Adakah ini pintu exit? Okay, kita dah macam dah jadi combat shotgun, bye. Kita jumpa jewelry. Kita jumpa bag. Alright. Alright. Apa tu? Okay. Okay. Zombie, zombie, jangan kacau aku zombie. Kita kawan, kita kawan. Kita best buddies kan? Kan zombie? Dia pergi mana? Dia pergi melayang. Let's go, let's go, let's go. Kat sini kot. Oh! Akhir je bodoh! Sini punya! Okay, okay, okay. Okay, let's go.
Oh. Okay, give me a sec. Bagi aku buka ni dulu, Jill. Ah, pening tau Jill main game ni. Ha, you don't know how struggle am I. Thank you, my God. All right, where are we headed? The train is stopped at Redstone Street. We need to reach Fox Park Station. Ya, F A F F A R S M S. Hey, Fox Park. Kita nak pergi Fox. Kita nak ke Fox Park, okay? F A. F A. F A R A S A. F A R A S A. F A R A S A. Betul lah. Tak. Ni macam tak. R S. Mana? F A F A F A F A. Okey okey. F A. Sekali lagi. Yang kedua yang boleh jalan R S. RS. Mana RS tak ada? E, RE ke? RE. MS. S. MA, MA. Ush, macam mana ni? Sekejap aku ambil gambar, ambil gambar dulu. Ambil phone, ambil phone. Aku lupa dah. Okay guys, kita sudah ambil gambar. Sorry sorry, aku jam dulu. Puzzle je ni. Aduh, nak kena ingat. RE02. Eh, 01. Lepas tu nak ke FA02. FA 02. Lepas tu ke FRA03. RA03. 03. Lepas tu SA ke station SA02. FO. Okay, so boleh lah kot. Boleh lah kot. InsyaAllah boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Valid route confirmed. Carlos, it's me. I finished inputting the subway train. Cantik, cantik, cantik. Harap-harap kita dapat lepas lah. Hurry back to the station. We'll make sure the subway is ready to depart. Okay, Nemesis jangan kacau aku. Nemesis, sumpah jangan kacau aku. Jangan kacau aku, Nemesis. Hai! Oh, kena tembak kaki. Okay, let's try for. Oh, dia tembak kaki dulu. Babun tadi cover pala. So, tempat saya guna otak kan. Okay. Ui, nasib baik Nemesis tak ada lah. Sebab memang mesti tak ada dah. What the hell was it doing to them? Ai. Lari. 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 Ambil gambar dia. Lari bongok. Lari, lari. Lari, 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 lari. Aku. Ah!
Bye bye. Bye bye. Noob. Ah, nampak tu cilok tu, ya Allah, mantapnya. Okay. Tepi. Aku nak masuk tepi. Tepi. Ha, sopra pu. Ya Allah, last minute perutnya aku. Oh, dek. Itu berjalan dengan lancar. Berjalan dengan lancar, okay guys. Itu kita mau berjalan dengan lancar, ah, ha? Berjalan. Let's go. Nice. Job, nice. We back in business? Yeah. Yeah, mostly. But we need 30 to 40 minutes to finish maintenance. Hello. Nikolai. Denny. How are we doing? Yeah, tembok tadi. Hello. No chance of fighting our way out of the city. Why is she here? Kenalah dah. She's helping get the trains running again. Bad time to start getting dead weight thing. She's unreliable. Ha, apa dia? Ha, dia tembak aku. Hey, eh, ha, tembak dia tu. She'll get you killed. Sekarang ni dia buat kerja hang biar tak mampu buat kerja tembak. Sorry, orang. Everyone's a little worked up. Aduh. Oh, come on. Oh, come on. Oh, come on, man. You gotta be kidding me. Hey. Bodoh! Hey, wait. Wait, Jill. No! Hang bodoh, Jill. Sumpah. You want stars? I'll give you stars. Sumpah, hang bodoh. Sumpah, hang bodoh. Hang bodoh, hang bodoh, Jill. Hang bodoh, Jill. Hang bodoh, hang bodoh. Hang bodoh, Jill. Alamak. Cepatlah. Belakang aku bodoh. Ha, masuk. Astaghfirullahalazim. Cepatlah. Ui, timing bodoh last minute. Ha. Aku rasa sebab aku cepat sikit lah. Aku cepat satu saat lah tau. Cepat satu saat je untuk keluar pada tempat tu. Bodoh ti nasib aku. Ha, pintu kebal eh. Kalau dia buka juga aku tak tahu. Kecil. Aku nak pergi train tu, aku tak nak masuk longkang. Aduh. Carlos, do you copy? Hello, Carlos. Carlos. Oh, shit. Well, we better again with the sewers. Ew. It's too stinky, you know? Stinky. I don't like stinky. Map ke? Alamak, kita. A map of the area. Perfect. Kita dekat tempat tai lah guys. Boleh combine kan ni? Combine lah kan. Shotgun baik. Tengok lah loker ni dah apa. Handgun. Handgun padu kot dalam gini. Wah, shotgun. Ini macam lah. Kita save dulu. Kan? Ini macam lah. Ya, shotgun kita loot dulu. 14 peluru tu ni baik. Oh, lain macam. Ada benda apa tu? Oi, sampah masyarakat. Jangan jadi sampah masyarakat ah, guys. Tak suka. Takkanlah saya ke tempat kita main kat bawah longkang. Tak ada bangunan yang bangunan ke? Bangunan elok sikit ke? Alamak, longkang ni aku fobia dah itu aku main. Apa tempat? Cuba tengok boleh masuk tak? Kau ada lock? Mesti kena cari something. Mesti kena cari something. Apa ni ada lock? Unlock the lock require a special mode battery pack to be distributed to all employees. Please keep your personal battery pack on hand. Alamak. Nak guna bomb boleh? Nak bagi. Door won't budge. Looks like it needs a power source. Power source pula. Bukan Power Ranger. Hai, jangan. Power Ranger main. Megazord main. Alamak, baju aku kotak dah. I'm definitely burning these clothes. Burning these clothes. Janganlah, Jill, aku pre-order pakaian ni. Jangan. Ni nak pergi mana ni? Office ke kiri?
lap ke kanan. Aku nak pergi office tu. Bodoh! Awak ada ikan! Ikan apa tu bodoh? Alamak! Alamak! Boleh pula dia main! Janganlah! Jap. Jap. Ni melebih. Han tak rasa melebih ke guys? Sampai tahap macam tu dia bunuh aku. Are you freaking serious? Mati tu eh? Gila. Jill, your worst nightmare, Jill. I'm definitely burning these clothes. Grenade? Oh, memang dia bagi grenade ni memang nak fight ikan ni eh. What the fuck was that? Okay, dah mati dah. Dua kali bom yang tu eh. Sip bet lah aku simpan bom banyak. Office baru. Alah, taklah jauh sangat dengan office tu. Boleh lah office tu kan. Nampak? Grenade launcher. Memang dia nak bagi aku bunuh terih ke apa dia ni. Aduh. Kita shortcut. Tak. Kita kalau nak guna, just use yang benda ni kan. Okay. Kita baca data dulu. Thank you for purchasing the SSS grenade launcher. We made a special advice to the piece of to ensure capacity with a variety of ammunition type. For ammunition performance, be sure to choose the right ammo for the right situation. Explosion, explosive A, dua kali. A ni explosive B, okay. Or acid round. Dia ni guys. Apa kata? Dia peluru dia berbeza-beza. Ada yang meletup macam grenade launcher red, apa clear red field lah itu aku main. Dia bermacam-macam guys. Okay. So kita katak tu dah mati dah. Katak tu macam dah jadi lauk guys. Buah asam pedas guys. Mati lah. Wih, Laju. Eh, padu je grenade launcher. Lemak. Jap. Aku tak ready. Aku tak ready. Jangan main aku. Oh, dia tak suka api. Okay, dia tak suka api guys. Cantik. Ini yang kita mau. Siapa kata tak mau? Combine dengan No. Combine dengan ni. Kena equip dulu lah baru boleh reload. Standby dulu lah siap-siap. Jumpa depan mata. Aku rasa tak kot sebab tempat macam ni dia ada. So, jadi pistol tu lah. Kan. Ni lah bateri dia. Bateri pad. Alamak, besar. Alamak. Boleh discard ni tak? Aduh. Aku tak. Sini ada tempat saving. Kan ada apa? Alamak, banyak lagi barang ni. Alamak. Aku pula pergi ambil. Okay. Kita ambil ni, kita combine yang ni, kita pakai ni. Sebab apa? Kita suka bombaziak kan?
A love letter? My little darling, it's already been the month since we fleet here together. I found myself thinking about the day you hatch. Dia sembang pasal zombie, guys. Menetas, guys. Telur menetas, guys. Guys, combine, guys. Cantik. Boleh guna? Lockpick ni mesti kena bawa, guys. Kalau tak bawa, mampu kita. Banyak kemudahan ni kita dapat. Alamak! Aku dah combine dengan harem tu dah. Tak boleh nak combine lah kan. Ayah. Sekejap, apa kata kita... Kita discard yang ni. No. Kita guna yang ni. Eh, tak boleh guna. Jangan use. Jangan exam. So, yang ni kita cuba discard. Sebab peluru sikit. Kan? Guna je lah taktik tu, Izzah. Janji ambil benda tu. Ha, nak patah balik? Tak kan? Jom, kita patah balik. Guna bateri tu, guys. Harap-harap lah je. Aku rasa dia nak kelok lah. Aku rasa aku dapat rasa. Aku dapat rasa dia nak kelok, guys. Nampak tu, guys. Dia kat belakang aku dah. Tak suka api. Oi. Bila eh? Dapat rasa betul tu, guys. Biasalah main game hantu. Aku dah lama dah main experience. Aku dah tahu dah bila nak keluar, bila dia tak mau keluar. Nampak tak? Nampak tu, guys. Aku dah cakap dah. Aku dah tahu bila dia nak keluar, ada bila dia tak mau keluar. Nampaklah. Nak belah ni. Experience, guys. Datang dah. Oh, sini. Betul ke tempat ni? Sini ke? Tadi. Aku tak tahu tapi boleh lah kot. Sekejap, tengok belah sana. Tak boleh. Tadi tu. Tak tahulah. Apalah. Yang penting. Sekejap. Tepi. Dia hilang ke? Benda tu. Tengok. Mana Aci? Bodoh. Mana Aci? Aduh, dah boleh buka dah. Mana Aci weh? Sumpah mana Aci? Aku tak expect bodoh. Tempat bersih macam ni pun dia boleh lompat ke? Alamak. Dia nak ada power source lagi. Masakah? Betul lah tu. Kena ambil. Okay, so pintu tu dah buka. Ui, kena ambil balik nasib baik, guys. Mana logik kena cari satu persatu. Amboi. Biasa lah ni. Kita pasang ini. Wah, another bag. Another bag pouch, okay. Yang ni explosive round. Okay, so kita equip. Sekejap, kita equip. Reload. Oh, macam tu lah, reload. Sedap lah bunyi. Cukup. Okay. We are good to go. Jangan lupa benda ni. Yes. Don't forget about that. Okay. No. Sebab otak aku tengah berjalan sekarang ni. Kalau tak jalan aku rasa bak bodoh hari. Okay, mari kita guna.
Alright, we in progress. La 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 la. Carlos. Hello, Carlos. Can you hear me now? Hello, ringa. Jill. Oh, thank God. Everything okay? Huh. Yeah, okay. I'm alive. I lost him. Smokey. Aku perlu lah. We'll leave as soon as you make it back. No hal lah Carlos, paling kuat pun lawan bakar apa ikan bakar ada dua kaki ah. Oh! Oh! My God. Mulut masin bodoh. Alamak. Lari. Tutup. Aku pro. Oh, tutup. Panas. Guna kaki lah, ha. Nampak tu apa? You can use weapon. Ha, tak nampak kan rocket launcher tadi first tu. Setakat rocket launcher dia boleh settle. Mampulah shotgun. I gotta get out. Dia masuk ke? Dia masuk sini ke? Dia masuk bawah ke atas? Jangan masuk atas. Cepat lari. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Let's go. Let's go. Let's go bro. Oh, weh kuajak. Weh gangster. Dia pandang sebelah mata saja. Macam ni ha. Okey, jangan buat macam tu. Reza sekarang tengah lari, okey. Oh, lah. Ah, tipulah. Naik tangga lah Nemesis sang ni. Balok lihat siap siapa. Ha? Jangan dia buat tak rajin sangat. Lari saja, lompat. Ai, Jin lompat sekat situ pun macam nak macam delay sikitlah. Ha? Naik atas sikit ah, ha, Jin ah. Ha? Okey, bukan naik atas sikit, naik banyak ah sikit ah. Ha? Ha? Okey, boleh. Ai, aku tekan space. Boleh lah. Berapi weh semua ni. Lompat, elok sikit, cantik. Slow. Yay. Jangan slow sangat. Laju sikit. Oi, tak pandai ke besi tu. Oi, pandai weh, boleh masak telur tu. Jin dah relax eh. Dahlah baju tak cukup kain. Apa hal ni? Aku nak baca surat tu. Malas apa Jin apa member tengah ligian aku belakang. Mampuslah. Buat kawan baru guys lah. Tu dia kawan baru. Ah. Dia. Kan nak kata guys dah mati dah ni. Alamak. Alamak. Oh, it's still kicking. Jatuh ke? Cantik guys. Belah bodoh. Bom ni function, nasib baik aku simpan banyak bodoh. Lompatlah je. Lompat jangan tengok. Ah! Huh. Aku ingat dia nak main ikan, rupanya api. Aku nak Nemesis. Oh, lomok. Oh. Jill. Gantunglah Jill. Gantung jangan tak gantung. Ye, slow. Oh. Ow. Kacau. Oi. Ha. Macam tu ha pala. Asyik baik tak terkepak. Are you good Jill? Are you good? Ni kat mana pula? Kuasa. Tak tahulah. Oh. My God. Wih, seronok lah game ni. Seram. Seronok. Aku tak tahu kata. Pasal an. Sakit eh. Yeah. I'm okay. Bastard's dead. Good. Fuck him. What are you thinking? Turning yourself into bait. You could have been killed. Don't start. I did what I had to. I know. Thanks. The subway's ready to go. Hurry back.
Serius lah. Nak ke mana subway tu? Di mana? Alamak. Aku sakit kan? Patut makan kah? Patut makan kah guys? Apa lihat lu? Macam kuning gila. Boleh gila ni. Panggil dia main sendiri semua. Lepas tu baru kita tembak benda tu. Mai. Mai dekat 8, mai dekat 8. Raya datang awal, orang tak tahu. Tak tahu? Haa ni aku bagi hantau. Haa hak ni tak tahu ni. Hak ni duk COVID-19 lagi ni. Ni COVID-19 lagi. Alamak. Aku pisau ni buat shortcut lah dapat. Dah habis lah benda tu. Cucuk. Alah bodohnya. COVID-19 ni pun. Ni ketegak ni guys. Ni salah satu tegak. Pecah pala otak dia. Jimat perlu sikit. Tak apa untuk dicari ya. Sini semua dah habis. Eh, aku dengar tempat kaki macam Nemesis ni. Ya kan? Wool. Open wool lah. Kunci? Sini boleh lalu. Jalan apa? Kosong weh. Dia masuk baik. Tempat ni macam kenai. Guys, tempat ni macam boleh macam biasa masuk. Sini ada auto berry shotgun. Cantik kita pakai. Combine. Shotgun kita dah padu guys. Bukan nak kata lah. Explosion A. So kita yang kena cari explosion B. Combine lagi ni. Tak boleh combine lagi ni. Tak boleh. Oh! Shit, Jill. Kendo, you're alright. You're alright to stretch. Sorry. Wih, laki ni bodoh. No shit. Kita jumpa kat Resident Evil 2 bodoh. Oh my god. Subway. Well, that's good thinking. When we get out, there's gonna be a lot to do. We could use a man of your skill set. What's wrong? Nothing. Just bad timing is all. Dude, I'm not there. Look, don't worry about me. I'm gonna make other arrangements, okay? You better. You're the best gunsmith around. Oh, kawan Jill, punya. Oh, that's your job, right? Anak dia guys, saya kena infected. Alamak. If you're heading to the station, take that service alley out in front of the shop, okay? Okay. Dah ambil dah bro. Okay. Kenapa ni? Luru. Assault rifle macam tu. Okay. Semua dah ambil semua. Oh ni. Tak ambil lagi. Explosion B. So kita combine. Dapat apa? Cantik lah peluru api guys. Peluru api kat dalam biru. Meletupan. Mau. Kita kena kunci ni. Boleh kah? Mestilah boleh. Kalau tak boleh aku rasa game ni bug. Dah kunci. Lepas tu kalau ada mangga. Takkan nak guna crane kot. Belakang tu ada Nemesis ke? Bukan. Ada Nemesis ke? Bukan. Itu bukan Nemesis kan? Cucuk sikit. Pam. Okay.
Kita kena pastikan kematian tu pasti. Oh, boleh. Kematian tu pasti, guys. Ah, kena. Okay. Alamak. Jangan dia mesti dah. Aku boleh. Eh, ni boleh, boleh terima lagi dah. Dia tangan tak ada, guys. Tangan dia kepala tu. Kira dia mesti pernah lalu sini lah. Dan bagi mereka kepala tu. Dia pegang kepala, pak. Kan? Kira dia dah lalu. Tapi tak tahu dia tengah terbakar sekarang. Tapi dia pernah lalu lah sebelum aku main. Ni apa ni? Raccoon time. I'm ready to you because I'm troubled, deeply troubled. And the one who been a parent knows that Crystal Promenade. Okay, surat khabar. Kita buka ni. Yang ni yang mengancam. Surat khabar tak mengancam. Siapa nak baca tu, pause lah. Set B ada slot tau. Set B ada slot. Oh, kena turun balik. So, kena pergi dapur. Bukan, aku nak pergi sana. Ah, ni yang hidup lah. Aku ingat ni herbs. Aloe vera, lidah buaya, guys. Lidah buaya, guys. Boleh ke? Bagus apa untuk kulit yang anjal. Alamak. Oh, wow, dia buka apa? Tu dia, tu dia. I'm dead. Oh. Lari bodoh. Ah! Weh, baru sial aku. Ui, sempat bai. Aku nak tembak let. Op. Elok bai. Kita kat sini balik, guys. Okay. Okay. Carlos, tak tahu nak kata lah. Ni mesti nak mati macam tu. Memang tak lah. Oi. Oi. Alamak. Weh, matilah aku. Adakah aku mati kali ni? Oh tak, aku melayang pergi sana. Cantik. Thank you, Nemesis. Thank you. Itu kawan aku. Dia saja nak main dengan aku lama sikit. Kuajak nanti dia ni. Ha? Nak main dengan aku cakap je lah. Aduh. Tak kali abang. Tak abang lagi. Sesat jalan. Tak tanya sesat jalan. Alamak. Discard je ni. Cantik. Kita discard je, guys. Sebab kita peluru tu dah 11. Tak boleh nak buat apa. Sikit sangat. Peluru semua dah ada. Tapi aku rasa kan, kita kena tukar dulu ni. Sekejap. Shortcut. Sebab pisau kan. Buat apa kan pisau tantan macam ni. Alamak. Cakap radio dulu. Oh. And lead him right to you? Oh. Okay. Betul ke Carlos? Hang ketum ke apa? Aku cakap tentang zombie jangan aku kalau stres jangan ketum. Stesen ni kat mana? Stesen. Ah, sip. Oi, roket. Alamak. Woi. Ni macam mana? Masuk balik. Amboi. I say man, Nemesis. Bro, sorry bro. Alamak. Oh. Alamak, macam mana nak pi? Hai ya.
Oh, situ. Alamak. Okay, sorry. Hey, ya Allah, dah aku. Hey, aku tak ada pintu situ. Bodoh betulah, lupa aku tempat ni. Carlos! Tolong! Carlos, aku nak mati, Carlos. Tolong, Carlos, lari! Oh, lama. Hang gila kau roket roncer? Hang gila kau zombie ni? Hang guna gigit dah. Au. Ah, kena claymore, bai. You okay? Padan kau, kena claymore. Seram bodoh muka dia. Seram. Ya Allah, cepatlah Carlos. Carlos, jangan duk bait macam tadi ya. Bukan macam jangan bait macam aku. Jangan bait macam aku. Come on. Let's get out of here. Nasib baik guys. Nasib baik. Okay, di sini setakat situ saja Resident Evil 3 Part 2. Jadi kalau apa suka video ni, apa jangan lupa like and comment dan bila apa pendapat tentang video ni. 3K like untuk Part 3, okay. So aku harap apa suka series gameplay baru pada aku ni. So aku harap aku dapat sokongan lagi pada apa dan kekalkan perjalanan ni bersama apa bersama aku. So yeah, aku amat hargai kalau apa jangan lupa apa follow series aku dan like, okay, dan share kat kawan-kawan apa yang aku Reza Guru ni dah start video baru. So yeah, and I'll see you in the next video.